Yang Buma pegal cepat. Terus panjang ini. Saya angkat yang Buma. Terowong tak pernah jawab pun. Terowong tak pernah jawab pun. Bahas dengan bernas. Tapi saya amat kesal hari ini. Bila beliau cuba mainkan sentimen dengan isu tender terbuka. Ya. Biar saya jawab dulu. Nanti yang pengacara menteri akan jawab. Saya nak bagi tahu yang berhormat daripada pegawai cepat. Bila kita amalkan sistem tender terbuka, kita gunakan kaedah lama. Yang berbeza ialah ia diadakan secara tender terbuka di kalangan kontraktor Bumi Putra. Contohnya, kontraktor kelas F atau G1. Masih dipakai kaedah lama. Tetapi dijalankan secara tender terbuka di kalangan mereka. Bukanlah macam dulu. Buat secara rundingan terus, direct award atau kena dapat tanda tangan ketua bahagian. Yang saya bangkitkan ini tender terbuka. Kalau dulu jenis tender hanya untuk Bumi Putra, sekarang terbuka untuk semua walaupun 6 bumi. Ini betul kalau menteri sahkan, mana betul ini agenda untuk hapuskan masa depan kontraktor Bumi Putra. Saya ada contoh. Menteri, saya ada contoh, saya boleh baca. Ada bukti. Saya boleh baca. Orang tanya lain, jawab lain. Itulah yang saya kesal yang berhormat pengalaman cepat. Saya lagi kesal dan kontraktor Bumi Putra lagi kesal. Ini agenda benar. Bumi Putra kesal. Ini tidak benar. Kita gunakan tidak benar. Kalau dulu dalam status ini hanya tertutup untuk Bumi Putra, sekarang terbuka. Yang Bumat boleh tengok di sini. Terbuka untuk kalangan Bumi Putra. Kalau cepat, sumber dia daripada mana? Kita beli-beli. Hanya kepada kontraktor Bumi Putra. Dan sumber dia daripada mana? Pengalaman cepat. Sumber dia. Sumber dia, sila petik sumber dia daripada mana? Sumber dia kena petik daripada mana dulu? Kita dalam SDO Sarawak pun kita terbuka. Saya tak benarkan beberapa orang bercakap serentak. Saya minta penerangan daripada Menteri Kewangan dulu, pengalaman cepat. Saya nak tegaskan di sini. Dan Yang Berhormat Speaker, sumber saya nak okay. Kita adakan, bagi peluang kepada saya bacakan. Saya bila kita adakan sistem tender terbuka. Tak saya bacakan duduk. Menteri. Saya jawab. Tak saya duduk. Bacakan bukti. Duduk. Saya jawab. Saya bercakap. Cepat baca dulu. Pengalaman cepat baca dulu. Duduk. Saya bercakap dengan fakta. Duduk. Duduk. Bukan Menteri tak berani jawab isu terowong. Diam saja. Penggalan cepat bagi isu Menteri. Isu terowong. Laporan dah bocor. Inilah telatah seorang. Laporan dah bocor. Itu tender terbuka yang kita pakai. Kita nak pastikan bahawa kita boleh dapat harga yang paling baik. Tapi kita gunakan kaedah lama. Di mana ada sebut bahawa kalau dulu kaedah lama berbeza, sekarang ia open untuk semua. Bagi kepada saya. Yang Berhormat Menteri, saya baca. Bagi kepada saya. Tak, saya baca. Saya baca. Tak apa, tak apa. Bagi kepada saya. Oh. Tak apa. Ya, dia baca dulu. Sekarang saya nak tegaskan di sini. Bagilah peluang saya baca. Yang kita pakai saya bukan sekarang kosong, ini ada fakta. Yang lama tetapi di kalangan itu ya, kita saya akan bacakan. Bagi peluang. Saya bacakan. Minta peluang. Menteri duduk dulu. Peluang. Duduk. Duduk. Saya Menteri duduk dulu. Saya bacakan. Saya minta bagaimana saya nak baca kalau Menteri anda Pengkalan cepat, bagi peluang Menteri Menteri Perangan, kemudian dia akan bagi laluan kepada Pengkalan cepat. Sila. Saya baru akan bagi Pengkalan cepat beri perangan dulu. Dia tak berani punya bagi. Biar Pengkalan cepat baca dia dulu. Dia bagi. Baru Menteri beri penerangan. Diminta bukti. Kenapa yang berhormat Menteri minta bukti? Supaya kita bagi bukti. Saya bagi penjelasan. Duduk. Saya cakap duduk. Duduk dulu. Ini semua saya. Sebab minta dengan saya. Diminta bukti. Orang nak bagi bukti semua duduk. Apa cerita ni? Duduk. Duduk. Sila Menteri kepala hospital. Saya anak jantan. Bukan pondan macam bagan. Menteri minta bukti. Orang nak bagi bukti. Tarik balik. Menteri minta bukti. Nak bagi bukti semua duduk. Mesyuarat. Ini tanda menteri menipu. Tarik balik. Saya ada bukti. Tarik balik. Pengkalan cepat. 366. Tarik balik. Persangkaan buruk terhadap seorang ahli parlimen. Alah, sudah. Tarik balik. Sudah. Kurang sopan. Halo, sebagai seorang Islam tidak boleh bersikap demikian. Ahli-ahli yang berhormat,
Ahli-ahli yang berhormat, sila duduk. Duduk. Menteri cabar minta bukti. Nak bagi bukti, takut nak dengar. Peraturan mesyuarat. Bagi peluang menteri untuk menjawab. Peraturan mesyuarat. Boleh rujuk bukti kepada saya. Peraturan itu mesyuarat. Tak jadi masalah. Tapi peraturan. Saya kalau cuba nak bacakan bukti, kenapa takut? Perkara yang tidak berasas. Bacakan rujuk bukti di sini saya. Supaya seluruh bagi rakyat Malaysia boleh tengok. Peraturan mesyuarat. Bagi bukti di sini, seluruh rakyat Malaysia boleh tengok. Takut apa? Takut apa menteriku? Jangan main saya. Takut apa menteriku? Tunjuk pada saya. Nak saya baca nak bukti rakyat Malaysia saya. Boleh tengok. Ya. Saya minta menteri teruskan. Seperti yang saya orang lain nak dengar juga. Saya cuba baca dulu. Saya harap bahawa kalau yang berhormat ada bukti lain, ya, tunjuk bukti kepada saya. Tapi ya, saya akan biarlah saya baca. Malaysia tahu orang lain nak dengar juga. Orang lain nak dengar juga. Janganlah supaya orang tahu yang berhormat. Janganlah main sentimen. Janganlah main emosi untuk membelakangkan kebenaran. Mainkan fitnah. Itulah tak perangai. Tak ada fitnah. Ini ada yang bukti. Tak betul macam ini. Ini berbukti. Bagi saya nak teruskan. Dan saya sekali. Menggalan cepa, saya minta perendahkan kamu duduk. Saya minta menggalan cepa. Jadi punca ni, saya minta you duduk. Ini adalah floor Menteri Kewangan untuk menjawab. Peraturan mesyuarat yang dipertua. Saya nak kata suruh duduk. Saya nak bagi bukti dia. Kenapa dia takut. Yang dipertua. Mesyuarat. Kali, jangan cabar. Saya anak jantan. Bukan peraturan, macam bagai. Peraturan mesyuarat. Yang dipertua. Peraturan. Pakai yang dipertua. Kalau pegawai cepat anak jantan. Pucat ponyo lagi pucat anak jantan. Peraturan mesyuarat. Yang dipertua. Dato' dipertua. Kalau nak menteri pagi, kena pagi rujukkan daripada mana pak. Punca, alim berhormat, pengkalan cepa minta duduk. Saya dah bagi kali ketiga. Kalau tak, saya akan buat sesuatu. Baik. Saya minta supaya menteri teruskan. Peraturan mesyuarat. Ya, Bapak Tuan Speaker, Dato' Speaker. Menteri tadi cabar pengkalan cepa. Cabar pengkalan cepa minta bukti. Sekarang ni pengkalan cepa nak berikan bukti. Takut apa menteriku? Ya, saya minta pengkalan cepa tunjuk bukti sekarang. Pada saya menerusi salinan surat. Menteri cabar dalam parlimen, seluruh rakyat Malaysia melihat. Nak bagi bukti, mesti rakyat Malaysia nak tengok. Menteri, sila yang menteri bagi dokumen. Takut apa menteri. Menteriku? Tak perlu kalau seseorang peraturan yang mesyuarat kena sebut sampai dia anak jantan, dia sudah tak ada poin lagi. Tak ada poin lagi. Nak, dia nak bagi poin ni. Takut apa menteriku? Dokumen secara sahih selesai. Kalau takut ni bukti saya sebenar. Datuk yang mana benar apa yang dikatakan oleh penggalan cepa? Datuk yang dia minta bukti kemudian, bukan sekarang. Ini dia punya. No, rakyat nak dengar, rakyat nak dengar. Saya rakyat nak dengar yang bukti untuk tengok menteri bukti bersihkan diri. Menteri tak boleh bersihkan diri, rakyat nak dengar bukti. Tapi yang saya nak tegaskan yang Datuk yang betul ialah menteri minta tunjuk bukan baca. Takut apa menteriku? Menteri minta tunjuk bukan baca. Standing order. No. Peraturan mesyuarat. Tak kacau, bagi peluang pengalaman cepat tunjuk bukti saja. Itu kan menteri yang cabar tadi. Menteri sudah cakap. Tadi menteri cakap suruh dia menulis surat dengan bukti sekali. Bukan dengan tunjuk WhatsApp no. Macam gini. Siapa-siapa boleh buat macam gini? No. Ahli yang berhormat, saya minta standing order. Satu. Lembah pantai, sila standing order. Kalau cepat dah baca kan? Terima kasih Datuk Ketua. Standing order peraturan mesyuarat 364. Adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli dewan menggunakan bahasa kurang sopan. Alah duduklah lembah pantai. Saya mohon kepada cepat tarik balik. Awak lagi lah banyak kurang sopannya. Telah dikeluarkan. Duduklah. Saya bukan perkataan yang parlimentarian. Saya bukan perkataan paling manis menteriku. Saya bercakap kurang sopan. Kurang sopan. Kurang sopan. Menteriku tak sopan pantai. Saya minta menteri. Yang berhormat Tuan Speaker. Baca tak sopan. Pengkalan cepat nak bagi bukti. Seperti mana yang dipohon, yang diminta, yang dicabar oleh menteri.
Rakyat Malaysia menunggu. Pengkalan cepat cuma nak baca peraturan, peraturan. WhatsApp, itu bukti baik, apa? Baik. WhatsApp. Peraturan. Baca, baca. Baik, sila. Saya, betul. Saya tak gentar jumpa yang berhormat nanti. No, no, rakyat Malaysia nak dengar. Tapi nampaknya, nampaknya yang berhormat takut nak jumpa saya. Kenapa perlu di luar, di parlimen ini? Kita selesaikan di parlimen ini. Jumpa saya. Kemudian kita boleh jumpa tunjuk bukti. Kita selesai di parlimen ini. Apa nak takut? Jumpa tak saya kemudian tunjuk bukti. Nah, saya nak teruskan berbahasa ini. Ahli yang berhormat, Menteri telah menjawab, jumpa di kemudian. Sekarang ini adalah sesi jawapan. Dia kata jumpa kemudian. Baik, saya minta Menteri Kewangan teruskan. Perlu takut. Menteri cabar dalam sidang siang ini. Dan kita akan tunjuk dia bukti. Dia kena tarik balik perkataan pondan tu, saya... betul. Tarik balik perkataan pondan. Pondan tu maknanya penakut. Okey, boleh dah. Nak cuba. Bang, bang. Saya minta semua bertenang. Ahli yang berhormat, saya ingin minta yang berhormat Menteri Kewangan teruskan. Tarik balik. Tarik balik, speaker. Tarik balik. Kalau anak jantan, tarik balik. Apa yang nak tarik ni? Jumpung. Kurang sesuai. Speaker kena tarik balik. Speaker. Pengkalan cepa, peraturan masyarakat, perkataan pondan. Sila minta tarik balik. Pengkalan cepa, sila beri saya penjelasan. Pengkalan cepa, sila. Tak, saya tak kata pondan, saya kata macam pondan. Tak ada. Perkataan pondan tu. Pengkalan cepa. Pondan, pondan ni sebelah sini sokong. Berani, tipu di hadapan rakyat. Dia sokong LGBT. Apa ni? Pengkalan cepa, kalau berani buat, berani. Pengkalan cepa, dua kali saya sebut. Tarik balik perkataan pondan. Tadi kata jantan. Oh, saya kata macam pondan di pertua. Kalau saya tarik, mana jangan pondan? Jangan menegakkan benang basah. Tarik. Jangan buang masa dewan. Pengkalan cepa, kali ketiga, tarik balik perkataan pondan. Yang berhormat speaker, minta menteri tunjuk jantan bagi peluang kepada pengkalan cepa supaya baca. Apa? Tak ada kaitan dengan kamu. Jangan jadi pondan, dia jadi jantan. Tak ada kaitan dengan tumpat. Tungkat, tumpat jangan menyebut. Minta menteri sendiri tunjuk tidak pondan, tunjuk jantan. Biar tumpat. Dengar. Tumpat. Daripada. Baik. Ahli-ahli yang berhormat, saya minta petugas-petugas jalankan saya alau keluar kerana tak mau tarik balik. Sila. Jalankan tugas. Tiga kali saya minta. Speaker dah cakap. Ini floor menteri. Minta tarik balik. Dua-dua jantan pun halau keluar. Halau keluar, halau keluar. Boleh keluar. Dua-dua jantan pun halau keluar. Boleh keluar. Dewan ni bukan pasal malam. Tak bagi penjelasan dulu, speaker. Tarik balik sahaja. Saya bersetuju untuk tarik balik kalau menteri bagi peluang kepada saya kemukakan bukti. Ya. Menteri dah bagi peluang. Tarik balik. Tarik balik. Tarik balik. Tak sesuai perkataan tu. Menteri tak berani. Menteri kena jadi jantan. Jangan. Penggalan cepa. Dia nak cari glamour pondan untuk julutung. Dia nak cari glamour saja. Kamu mengganggu. Ini nak mempermainkan speaker ni. Dia nak jadi famous. Minta menteri jadi cakap dah. Bagi bukti dengar. Kemudian. Speaker dah. Saya minta keluar. Sila jalankan tugas. Saya minta keluar. Sila keluar. Saya minta keluar. Menteri tak berani. Menteri tak berani. Kita tak betul lah nak jantan. Macam tu. Bagi peluang kepada saya. Bersyarat, tidak. Ini tak update. Sudah 3 kali saya buat. Dia cabar saya. Kalau saya tak bagi tak beri peluang. Nanti saya balik bagi tahu pengundi. Dia kena keluar pondan. Dewan sebab panggil orang pondan. Menteri itu tak jantan. Barulah nak jantan. Menteri jawablah kalau jantan. Maka makan jelutung pondan. Mana menteri? Jawab. Masih salah ikut lah. Tuduh BN perompak ni bila nak tarik takkan balik? Nak masuk lagi pagan. Bila nak tarik masuk balik tuduh BN perompak? Keluar. Keluar. GST tu. Keluar. Sila pengkalan cepa. Sila bertanda jalankan tugas.
Hei, ada lagi? Keluarlah. Saya menghormati speaker tapi bukan kepada dia. Keluarlah, keluarlah. Keluarlah.